Hi guys, okay. So um, welcome to my channel, the Teacher in Sari. So yeah, today is actually a hectic day. I have a show, but then I still decided to do a um, recording because how lah, without torturing you all, right? Class <laughs> tambahan time mesti torture juga, kan? Alright, okay. So hari ini kita akan masuk kepada teknik menjawab. Ah ini dia. Yes. All right, okay, good ah, job. okay, so let me hide that. Um, yeah, okay, hide that. How to hide that? Okay, captions. Um, hmm. hide it. All right, okay, because it's been quite some time since I did all this, you know, it takes. time, you know. Okay, I'm so sorry for the delay. All right, okay. So, yeah. Uh, so, um, um, apa tu? All right. Uh, yeah, that's me down there. All right, okay. So yeah, so we are going to do keimunan manusia. Okay, I try my best to integrate both BM and English together. Yeah, because a lot of uh, students pun asking a teacher, you're doing on Malay only, kan? Uh, teacher try to do untuk dalam dua-dua. Tapi itulah dia mengambil masa apabila kita buat dalam dua language. Okay, I try my best because ini ialah chapter yang sangat pendek lah, right? Okay, so without further ado, kita masuk. Okay um uh, manusia chapter 11 dulu chapter ni sangat-sangat panjang because dia masuk dalam chapter uh, together with the uh, transportation lymphatic system dan sama tapi sekarang dia sudah jadi sangat pendek and question pun selalunya dia macam teacher tengok dalam buku teks pun dia tak begitu uh, very dari tak begitu berbeza daripada K KBSM dulu ya eh? okey so Ya, yeah, alright, okay. So apa yang anda perlu tahu first of all, pertahanan badan. And like I said, KSSM kita ni adalah spiral learning from your form 3. So if you remember, kita punya form 2 ni sebenarnya kita sudah buat health of human. Okey, kesihatan manusia. So di dalam itu dia ada tentang pertahanan badan, barisan pertama, barisan kedua, barisan ketiga. Alright, first line, second line, defense, third line, defense, all that. So, this is just the depth. Kita masuk uh, mendalami dia sahaja, alright. Okay, so selepas itu kita ada tindakan antibody, right. Kita ada tindakan antibody. So, how the antibody? So, antibody adalah sistem pertahanan ketiga. So, bagaimana sistem pertahanan ketiga ini uh, uh, bekerja atau uh, uh, berfungsi? Yeah, how are they functioning? So that is how we are going to see deeper in this this part. Okay, lepas tu kita akan tengok tentang jenis keimunan. Jenis keimunan dia ada aktif dan pasif. Lepas tu dia ada aktif natural, aktif artificial. Uh, so semua ini kita akan tengok. So, soalan pun berkisarkan di sana sahaja dan isu kesihatan berkaitan dengan keimunan manusia. Alright. So selalunya kalau anda tengok daripada chapter 8 dan above ini memang setiap satu tu kita ada isu kesihatan. So that is the idea because kita nak make sure kita punya syllabus yang baru ni dia ada kaitan dengan kehidupan harian. And of course lah kalau kita nak cakap tentang biology ni um, um, kita ni uh, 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 selalunya kita ada masalah kesihatan, right? So itu yang that's why itu yang kita nak emphasize sebenarnya, eh? Uh, itu yang kita nak emphasize sebenarnya dalam uh, isu kesihatan ini, alright? Okay, so teacher terus pergi kepada soalan lain, eh? alright? Okay, kejap share screen sekejap Okay, mana ni? Alright, okay. Uh, ah, so as usual, teacher start dengan arah kadang boleh. Teacher pergi letak dekat tempat uh, structure pula. Okay, alright, okay. So uh, kita start daripada soalan objektif. Objektif pun salah eja. Hmm, tak apalah. Okay, kasih besar sikit. Ah, okay, kasih besar sikit supaya you all nampak, eh. Alright, okay. So soalan objektif ini pun, so, because dia ni adalah satu chapter yang sangat sangat pendek. So teacher actually couldn't find much question. So most of the question ini, teacher ambil daripada textbook and see that uh, uh, kalau boleh teacher teacher try to put uh, the teknik menjawablah itu yang paling penting. That is my most important uh, benda yang teacher nak ajar sebenarnya, not the content dia, yeah. So apabila kita buat teknik menjawab ni, automatically content ni tu terpaksa jugalah teacher cover eh. Okay so kita pergi kepada soalan pertama kejap nak tengok sama ada betul ke uh, kita ni sharing kan. Asyik kena check aja. Kalau tak entah tiba-tiba kita bercakap bersendirian pula. <laughs> Itu yang tak seronok tu kan. Uh, kena cakap uh, you know, dengan orang yang sepatutnya lah eh. Alright okay. Ya, yeah, okay. So let's see that. Um, Right, okay. So seorang murid terpijak paku besi karat semasa bermain bola di padang. Apakah rawatan yang harus diberikan? Okay. So this is what we call as a, you know situation. Dia sudah memberi situasi. So selalunya soalan yang beraras tinggi, a bit higher level question. Usually dia akan kaitkan dengan satu situasi. Alright. So this is one of the situation lah. Alright, a student steps on a rust iron nail while playing a. Eh, ada adakah? Ni? Ah, okay. Ma, uh, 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 on the nail. So, uh, what treatment should be given? Alright. So if you see the rusty nail ini, that means is already having an issue. Dia telah mendapat sejenis issue ni. Alright. So if you, uh, if, if if kalau you boleh kaitkan ini, dia actually um, akan menyebabkan penyakit apa? Uh, dia akan menyebabkan penyakit tetanus apa itu tetanus tetanus okay so in this you need to know beberapa not all bukan semua kita bukannya nak duduk untuk medical exam kan at least beberapa jenis vaksin yang di yang diceritakan di dalam textbook ini you need to know apa itu Alright, uh, apa penyakit, apa jenis penyakit itu, so that you have a rough idea what is it about, right? Okay, first of all, dia ada kita ada jawapan uh, sebagai suntikan vaksin. Okay, so dia ini adalah uh, vaksin. Alright, okay, vaksin. Lama yang ini teacher lupa salah letak, pula dia ni uh, vaksin. Okay, kalau dia ni, this type of penyakit ini kita tak boleh bagi vaksin because dia telah mendapat masalah itu. Dia already got the uh, problem So because yang ini adalah bukan pencegahan Yang ini adalah treatment Okay so yang ini adalah treatment So apabila treatment ini You tak boleh bagi vaksin Right okay yang ini sebenarnya Sorry lah teacher salah type ni sebenarnya Yang ini adalah serum sebenarnya Ah, uh, uh, anti serum anti tetanus. Alright. So, of course lah kalau kita ada masalah tetanus ni kita kena bagi injection anti tetanus. Because yang ini adalah uh, passive uh, uh, artificial. Okay, passive artificial bermaksud uh, passive uh, buatan. Eh, passive buatan. Eh, passive buatan. Okay. Uh, polio ni apa penyakitnya uh, Itu yang teacher nak cerita sedikit Because kalau tak cerita ni Nanti you all langsung tak tahu apa tu kan Polio ialah satu jenis penyakit Yang attack the nerve system Apabila dia ni adalah untuk kanak-kanak uh, That's why polio ni tidak diberi Untuk orang besar Dia beri pada budak kecil kan uh, so what will happen is it will attack your uh, you punya kaki tu so be, uh, belajar pula budak ni masa dia membesar tu dia tak boleh dia tak boleh um, kaki dia tu dia tidak uh, berkembang so bermaksud dia punya kaki tu dia, dia memerlukan tulang-tulang dia tu tidak menjadi, uh, membesar so bermaksud dia memerlukan satu um, uh, walking aid macam dia ada macam cast besi lah ha, supaya untuk dia jalan. Tapi memang sekarang dia ni kita di declare here tak ada polio lah negara kita tak ada polio. Ha, dia akan tengok beberapa tahun berapa tahun uh, uh, case ini tak ada so kita already declare dan kita tak ada polio. But you will never know, you know, you will never know. That is the importance of vaccination. Kalau kita tak ambil vaccination ni, benda-benda ni boleh berlaku semula. Alright, boleh berlaku semula. Eh? Okay, so itu ialah polio typhoid. Okay. typhoid ini actually dia ini adalah a uh, suatu something like food poisoning lah. Yang ini macam food poisoning. Alright. Ah uh, so yang ini ialah seperti food poisoning. So dia ni disebabkan oleh you punya salmonella. Alright. Ah uh, so dia ni macam food poisoning, uh, diphtheria. Alright. Diphtheria ini disebabkan oleh sejenis bakteria. Alright. So bakteria yang uh, what is the name corini corini -bac bacteria or something like that so dia akan menyebabkan suatu toksin yang boleh yang infect you punya uh, something like kita punya covid sekarang lah dia boleh infect siapa tahu ini ialah adik beradik dia ke apa kan, ha? ke kan ya makcik ke pakcik ke kita pun tak tahulah kan uh, so dia it will affect you punya salur pernafasan uh, salur mucus and so on so dia punya uh, apa tu uh, uh, sebaran dia adalah melalui titisan alright Seperti macam uh, macam kita punya COVID ni kan. Ha. So ini pun actually kita sudah ada vaccination against it. Alright, so yeah, that's the thing. So you kena tahu apa penyakit ini semua apa, apa sebenarnya dia akan sebabkan. Anti-tetanus ini in English kita panggil dia sebagai lockjaw. So what will happen is uh, the rusty and so on. Ah, uh. um, tapi teacher ada baca artikel yang terbaru dia kata actually tetanus is not because of the rust. Right, but I don't know how how true is it. I'm not sure. But uh, for now, for our syllabus kita memang guna ini. So kita stick to that. Yeah. Okay. So tetanus ini kita panggil sebagai lockjaw, di mana dia disebabkan oleh um, uh, uh, type of uh, uh, bacteria juga yang uh, dia menyebabkan painful muscle spasm. Dia macam otot tu kejang like that. So in Malay kita panggil kalau lementum kita panggil dia sebagai kancing gigi, kan? ah kencing gigi ya eh? ah, so ini ialah penyakit tetanus alright so because dia sudah mendapat dia bukan kita baru bukan nak mencegah kita dia sudah mendapat penyakit ini kita mestilah memberi dia suntikan serum so serum ingat dia mempunyai antibody so dia memberi perlawanan dia perlawanan pula dia dia lawan on the spot Okay, dia lawan on the spot. Itu yang kita mahu. Sekarang dia sudah dapat penyakit itu. So, apabila kita menjawab soalan ini, you kena tengok situasi itu kita nak mencegah ke atau kita nak bagi treatment ke, you need to see that. Alright, so the answer is you have to give suntikan serum anti-tetanus. Alright, English dia betul. BM tu aku type salah pula. Eish, itulah buat kerja malam larut malam macam ni lah jadi. Mata pun juling. Yeah. Okay, so another question yang very common yang selalu keluar ialah dia akan memberi graph. Yeah. dia memberi graf di mana dia memberi graf uh, macam antibody concentration. Sorry lah, teacher tak tukar dia dalam teacher pun ambil dia dari mana entah. Lepas tu dia dalam ada dalam English saja. Eh, yeah. okay. So antibody concentration dia bagi first injection, injection pertama, second injection. So inilah bentuk grafnya kan. Okay. So apakah jenisnya? Ah, ha, so you kena tahu apabila kita tengok graf ini Apabila dia menaik Lepas tu dia tidak menurun Dia teru, turun serta-merta Not to say serta-merta lah After dia sudah buat kerja dia lah kan Okay then dia naik Second injection you naik Lepas tu dia turun balik Kalau you bagi third injection pun Dia akan naik Dia akan turun balik Ah, ha, Itu pattern dia Ah, ha, You bagi berapa kali pun Dia naik dia turun balik Why? Kerana ini because dia melibatkan injection. Remember apabila dia melibatkan injection bermaksud ini adalah buatan. Alright? Or English we call it as artificial. Alright? Buatan. Okay? So yang ini memberi ini pun adalah anti-serum ini remember dia memberi protection immediate. Ah, dia memberi protection serta-merta. Okay, dia memberi protection serta merta. Okay, so okay. Tetapi dia memberi apa dia punya kriteria dia. Ha, so dia memberi ni, perlindungan sementara. Why is because kenapa dia memberi perlindungan sementara? Kerana dia punya level of antibody dia ni tidak melebihi immunity level. Kalau kita nak kata sebagai kita dah imun terhadap sesuatu penyakit itu You punya graf ini mestilah melebihi Contoh kita cek extend kat sini lah kan Contoh lah kan Extend kat sini Dia mestilah melepasi aras keimunan ha, Kalau dia melepasi aras keimunan baru kita kata dia sudah imun Tapi dalam kes ini tidak right? So dia memberi perlindungan sementara Alright. So anti serum. Kenapa anti serum disuntik bukan vaksin ialah because anti serum ini mengandungi apa? Mengandungi antibody. Alright. Sebab itu nampak tak? You kena tengok apabila graf itu dia bagi saja dia terus naik. Shoot dia naik. Kan? Dia bagi sekian, shot dia naik. Dia tak tunggu beberapa hari pun. Shoot dia naik. Shoot dia naik. Ha, kenapa dia naik macam tu? Kan? Ini kerana itu adalah yang diberi adalah antibody. Tapi kenapa dia turun bawah? Uh, kenapa dia turun bawah ialah Because antibody ni apabila dia sudah selesai kerja dia tu Dia sudah tak ada Kan? Bukan badan awak ni trained Your body is not trained to make the antibody If you trained to make antibody Of course yes you will be having it for a long time But now no You are taking it for somebody You are just taking it for granted You are not trained to do the antibody Of course lah this is what will happen Kan? Okay So it gives immunity Ah, alright, immediate immunity. Yes, itu perkataannya. Dia memberi keimunan. Yes, tetapi sementara. Everything is temporary. Alright. So this one is correct. This one is correct. Okay. So sel darah putih dirangsang. Ha, ini tidak boleh because apabila sel darah putih dirangsang, okay, which is your lymphocyte, Alright, dirangsang. So dia akan mem, dia akan menghasilkan antibody. Remember yang ini adalah pasif. If you pasif bermaksud you import. Ah, you tak buat. Okay, you don't manufacture in your body. You import from outside. Yeah, so that is it. Alright. Okay, so yang ini adalah salah lah because yang ini adalah untuk aktif. Ah, yang ini adalah untuk aktif. Alright. So yang ini adalah salah. So jawapannya ialah satu, dua dan tiga. Ha, macam ni jawab soalannya. Eh. So setiap soalan ni you kena analisis betul-betul. Okay. Jangan cepat-cepat nak jawab just because objektif jawapan ada di sana. Kau nak cepat-cepat jawab. Kau nak pergi mana? Kan? Ha, tolong jawab dengan betul. Alright. So graf di dalam question tiga. Graf diraja di bawah menunjukkan beberapa jenis keimunan. Alright. Yang manakah paling baik mewakili keimunan pasif? Ah, okay. Again, ah, pasif. Alright. So, kalau dia ini per keimunan pasif, teacher baru explain pada kamu, dia ini adalah sementara. Alright. Okay, itu ialah kriteria nombor satu. Itu adalah sementara. Alright. It is the first criteria. Alright, uh, it is the first criteria. Apa kriteria kedua dia? Ah, uh, itu yang kita nak tengok ni Kriteria kedua dia adalah dia ini adalah temporary. Lepas tu dia ini adalah uh, uh, immediate. How to say immediate? Ah, huh? serta merta. Ah, serta merta. Alright, uh, so dia ini adalah immediate. Serta merta. It's immediate and it's temporary. Okay, so dengan menggunakan dua kriteria ni, kita boleh cancel out a lot of things here. Alright, we can cancel out a lot of things here. So the first thing is kita boleh cancel D. Kenapa? Dia naik saja, tak turun-turun. Ah, ha, C ini lagi, lagi tak boleh pakai. Remember dalam bio ni, it's very hard to for you to get a straight line because we are not dealing with physical things, you know. Kita dealing dengan manusia. Apabila you're dealing with manusia, dia tak ada, there's no idealism, you know. You cannot like, you know, you you cannot say it, it's directly proportional. Tak boleh. Dia takkan ada directly proportional punya. Itu ialah untuk fizik. Alright? Uh, so, C pun salah. Okay, B dan A adalah mungkin betul. Why? Because dia memberi, uh, dia uh, sementara, because why is because you nampak dia dia turun bawah, Alright, dari kriteria sementara, yes dia betul. Tetapi kita tengok kriteria serta-merta. Which one is the better? Kan? A dengan B nampak macam B ni dia macam uh, lambat sikit lah nak bagi immunity tu, right? Ha. So, I don't think so it is B. Why? Because dia tengok ni, dia dia naik selepas some time only after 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 beberapa masa baru dia naik no so ini pun tak boleh walaupun yes dia memberi sementara tetapi dia tidak serta-merta so a is the best answer here Okay alright next ah ha, ini pun satu soalan yang menunjukkan graf juga eh graf menunjukkan sejenis immunity uh, which of the following uh, pernyataan berikut yang manakah benar tentang graf itu Alright so yang ini apabila kamu tengok graf itu sebabnya teacher kata buat recording in the morning baru nak minum kopi ni kan yeah. alright Lepas ni ada class pula Okey, antara pernyataan berikut yang mana Okey, yang ini you kena conteng dulu. Apa jenis immunity? Tulis dulu. Kenapa nak gopoh gapak kan? Yang ini adalah aktif buatan. Okey, dapat je kertas soalan kau kena conteng sedikit. Okey, so dia memberi ini so bermaksud kalau aktif buatan ini usually itu adalah vaksin kan? Ha. So kena tulis semua benda tu, okay? Just to make sure, you know, nak nak, nak uh, emphasize berkali-kali supaya kamu tak membuat uh, kesalahan, kan? Okay, kedua-dua suntikan mengandungi serum. Ha, tengok lepas tu underline. Kenapa you punya jawapan ini, you tak nak jawapan ini? Kena underline, kan? Kedua-dua mengandungi serum. Eh, kita dah kata itu vaksin. So, A tu tak boleh. Okay, B, Suntikan kedua diperlukan untuk meningkatkan aras keimunan. Okey, ini nampak macam betul. Okey, keep in check. Okey, kedua-dua suntikan mengandungi pathogen aktif. Okey, ini pun mungkin betul kita check. Dan kedua-dua mengan, uh, suntikan mengandungi aras antibody. Alo, kita bagi antibody ke kita bagi vaksin. Antibody ini adalah serum. Serum ini remember itu adalah untuk pasif. Right? So ini pun tak boleh. Okay, sekarang kita ada dua jawapan. B dengan C. Yang mana paling tepat? Alright guys, remember. One of the thing with bio is sometimes there might be more than two correct answers. Lebih daripada dua jawapan yang betul. So, anda punya kerja adalah your work is to find out which is the best answer. Okay, which is the best answer. Alright, kadang-kadang dua-dua ni nampak betul. Tapi you kena tengok ayat per ayat. Setiap perkataan by perkataan. Alright. Suntikan kedua diperlukan untuk meningkatkan aras keimunan. Check balik. Okay. Suntikan kedua, yes, dia pergi ke aras keimunan. Okay. Looks very true. Kedua-dua suntikan mengandungi patogen. Memang patogen ini betul. Tetapi adakah dia itu aktif? Is it active? Ah ha, so dalam vaksin ini ah ha, apa yang dia bagi adalah patogen yang right of serum atau serum pula atau uh, virus ke apa ke kan yang dilemahkan ah ha, yang dilemahkan atau mati Alright, patogen atau antigen ha, dia akan bagi and because antigen yang yang menyebabkan yang menyebabkan dia membuat antibody betul so some pathogen atau antigen so remember pathogen memang mempunyai antigen lah alright okay so ini dia kalau kita vaksin kita tak boleh bagi pathogen atau yang aktif tak boleh kan nanti habis pula kan so this one also cannot sebab itu tengok semuanya lebih kurang sekali sekali pandang nampak betul. Tetapi apabila kamu tengok perkataan by perkataan baru kita perasan ini tak betul. Alright. actually boleh kasih besar sikit lagi kot. Ya. Yeah. Kita kan suka kasih besar. <laughs> kita kan suka kasih besar. Tengok dekat sini. Nampak tak? Because teacher tak nak, uh, I don't want to hide it. Alright? Okay. Alright. Okay. Looks good. Pretty good. Yeah. Alright, okay. Yang manakah betul tentang pengopsoninan? Ah, so this ini adalah tindakan antibody. Okay, kita ada beberapa tindakan antibody like lysis, aglutinasi, uh, penutralan, pengopsoninan, kan? Ah, so ini adalah satu daripadanya. Okay, opsonation ini, okay, roughly nak bagi tahu apa dia ni lah. Dia ini adalah sebagai um, dia macam ni tau kadang-kadang pathogen ini dia dia menyamar. itu yang teacher bagi tahu uh, kan untuk uh, you, you all the other day in the class also, I I told you the same thing. Like sometimes the pathogen ini dia uh, di menyamar. So apabila your white blood cell your your macrophage macrophage inilah yang yang, yang, yang membuat tindakan uh, apa pertahanan barisan kedua kan. So dia tak boleh kenal. Why is because yang uh, pathogen ini menyamar. Yeah. apabila dia menyamar, you punya white blood cell pun tidak boleh bertindak. Tetapi pathogen ada di sana. Kan? So sebab itu antibody ini di, diberikan di, di pengopsoninan ini dia ber, diberikan untuk sebagai to mark them. Ha, so dia akan pergi dia akan mark eh ini bukan ini ini kena ini ini pathogen ni, ini pathogen ni, ini pathogen ni dia pergi mark. Okey, apabila dia pergi mak macam ni, so senang lah. You punya white blood cell nanti dia tahu. Eh, tadi kau tipu aku ye. Yeah. Okay, mari aku makan awak. Eh, tadi lu tipu saya ya. Yeah. Mari saya makan awak. Yeah, ah uh, so itu dia. Alright, so macrophage menghasilkan antibody. Okey, remember macrophage ini apa? Macrophage ini adalah you punya neutrophil, alright, and monocyte right neutrophil and monocyte you punya antibody ni dihasilkan oleh you punya lymphocyte ah sebab itu so apabila kita you know jangan terus oh opsonin ni antibody ah menghasilkan antibody betul ini yang teacher bagi tahu kena underline setiap kali setiap perkataan dalam tu you kena underline Alright, so menggunakan antibody antitoxin. No, opsonin is not about antitoxin. Antitoxin ini lebih kepada penutralan. Alright, ha, penutralan. Alright, okay. So apa opsonin buat dia Penggabungan antigen untuk membentuk struktur petanda. Ha, inilah yang teacher bagi tahu supaya phagocyte kamu tu senang mengenali petujen. Tadi tu dia ter terlepas pandang dalam barisan pertahanan kedua dia terlepas pandang because uh, pathogen ini dia menyamar so you punya uh, phagocyte ini sekarang dia pergi marking dia ha uh, pergi tagging dia ha uh, in english we call it tagging when they tag already your, your your what will happen after that you have to remember complex antigen antibody dikepung oleh phagocyte menyebabkan phagocytosis okay guys one thing that you have to understand here is walaupun ini adalah sistem pertahanan kedua eh ketiga okay third line defense after antibody done the work dia punya kerja yang penutralan pen pengopsoninan uh, lysis agglutination semua dia dah buat pun at the end of the day you punya phagocyte juga yang perlu datang must come to finish the job to clean it up all alright Whatever it is, it's still your phagocyte. They must come to finish the work. Alright? Sebab itu, walaupun dia sudah tanda, takkan dia biar macam tu. Kau sudah tanda, habis ke kerja? No, you still have to, the white blood cell itu, the phagocyte itu, macrophage dia tu mesti datang untuk clear up all of that. Ah, ha, sama ada engkau lisis ke, engkau neutralkan ke, uh, engkau agglutinate ke, Alright but still your phagocyte ini must come to finish the work. Ah ha? finish the unfinished business. <laughs> unfinished business. Ah dia must come there. Alright so that is why 3 dan 4 ah 3 dan 4 ini adalah jawapan yang lebih tepat. Alright. Okay. So this is how we see. Tengok ni baru 20 minit dah teacher ni asyik cakap tentang soalan uh, objektif. Jadi bukan senang ni tau. Okay. So ini satu soalan yang teacher cipta sendiri. Okay. Because I feel that ini satu daripada benda yang kita tak ada kat KSSM and it's something new. Alright. Okay. If there are teachers who are watching me. Alright. Okay, teachers or Of course students Engkau, engkau, engkau pakai uh, Jawab je lah kan If teachers was Please feel free To take the idea You can uh, Renovate the, <laughs> Renovate or innovate The idea Doesn't matter Because I try to Apabila saya buat soalan ini I try to take yang uh, Yang uh, Kalau boleh saya ambil yang Tak ada dalam KSSM Kan, yang tiada dalam KSSM supaya uh, untuk memberi pendedahan lah. Eh? Alright, okay. So, yang ini adalah uh, rancangan pembeksinan di Malaysia. Alright, so yang ini actually you have learned in form 3. Alright, guys, don't be surprised if you say that benda yang kamu learn in form 3 comes up. Because like again, I'm telling you, KSSM is a spiral learning. Bermaksud daripada you punya form 3 punya science ini, itu yang kita kena kembangkan kepada you punya form 4 dan form 5, your pure science. So jangan apabila, I know those of you, some of you did not sit for PT3 and so on, which is a sad case. Which is a sad case, alright. But then you have to understand, you kena ingat juga macam mana pun, You punya knowledge itulah Yang akan menjadi asas Untuk your pure science So you cannot forget that And it's not an offence Jangan kata Oh soalan keluar Bukan dari syllabus No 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 Because dia form Lower form dia sudah ada Bermaksud dia boleh bagi Alright okay. so ini adalah just like okay you need to know lah vaksin mana yang diberikan untuk menghalang penyakit tuberculosis so it is BCG alright ah so kalau tak pergi check pak tanya pacik google what is it for alright BCG is given in the first dose ini pada just lahir engkau pun dia akan bagi dah Alright, BCG is given already. Alright, okay. So to prevent tuberculosis, so you need to know that. Okay. Lepas itu, teacher tanya soalan kedua. Alamak, aku ni nanti when I put it down there tu, I will, um, okay, I will uh, give the numbering all because I did this very late at night. So you know, lot of things I did not uh, Maafkanlah lah. Eh. Okay. pada pendapat anda, mengapa kita perlu mematuhi dan melengkapkan rancangan imunisasi di Malaysia untuk bayi-bayi? Alright so this is one question that i see that that is not in the uh, our bio book but it is in the form 3 alright so you kena tahu juga eh okay so ini jawapannya so why is because you have to understand apabila the baby is in the stomach the mother's stomach ini dia mendapatkan keimunan pasif semula jadi menerusi placenta Okay, remember antibody, segala antibody yang ibu ada itu, dia boleh pass through your placenta. Dia akan pass through the placenta and dia akan melindungi bayi. Alright, so that is the thing. So, itu adalah point pertama. Okay, ini adalah point pertama. Okay, next. Yang ini adalah soalan struktur untuk tiga markah ya. So, mana-mana tiga will be okay. Alright. Okay, so what will happen is, like I said, you punya Pasif uh, natural uh, Pasif ini kan dia punya Dia punya pattern dia ini Dia akan naik lepas tu dia akan turun Dia tidak akan melepasi Aras keimunan So now the baby is awal dia lahir Lepas tu dia lahir ready Nobody to supply the antibody Kan so the baby Either dia kena Find you know either Mak dia kena cari jalan untuk memberi dia Antibody which is menerusi susu ibu Atau dia kena learn how to do it himself. Alright. Uh, why is because you punya keimunan itu akan merosot. Not even six months. Like some disease ini is like three itself. Dia akan start going down. Alright. Uh, sebab itu dia kena di vaksin. Ah, uh, so bayi akan terdedah. Because dalam kandungan itu dia macam very safe and secure. So now it is out already. Kita ni tak tahu apa yang ada di sekitar kita. So dia terdedah kepada pelbagai penyakit Misalnya polio Alright I give an example Always remember guys Good answer is always with a good example When you give an example ini You punya jawapan menjadi lebih berkualiti Alright Maybe in the structure it doesn't matter that much But in essay Yang ini akan mendapat satu markah Yang ini akan mendapat satu markah Tahu tak? Ah, okay. You will get one mark. Yani akan always remember a good answer when you give an example, it becomes better. Alright, okay. So bayi tidak berupaya melawan jangkitan kerana tidak mempunyai keimunan. So you see the baby is not trained. You know, so small, still so vulnerable, kan? So dia tidak berupaya. Kalau dia punya, okay. You you jangan ingat, okay. Contohnya macam satu uh, itu kan, uh, vaksin uh, satu uh, disease, kan? Oh dia kan oh ini baby lah kita kita serang dia sikit-sikit. Okay, kita touch and go touch and go saja. No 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 dia tak tahu baby ke apa ke. Kalau dia mau attack dia akan attack sama jenis. Kan baby ni masih kecil. Right. Ha. So not as strong as earth. so dia tak dia tak tidak mempunyai keimunan. So dia perlu diberi suntikan imunisasi untuk membolehkannya memperolehi keimunan. Alright. So that is the idea. So the the word dia ialah Um, ini mana-mana lah Mana-mana tiga you ada You akan dapat markah Okay So ini adalah satu question That you need to look for Because uh, soalan ini Dia tak ada dalam uh, Textbook kita Tetapi dia ada sentuh tentang Pemvaksinan di Malaysia And so on So you kena tahu jawapan dia Alright uh, So this is one thing lah So mana-mana Kalau dia ni tiga markah Soalan struktur ni sebenarnya Mana-mana tiga ni You akan dapat markah Alright Mana-mana 3. Alright untuk mendapatkan markah penuh. Eh. So basically ini yang you perlu adalah that means you you jangan bagi tahu apa itu vaksin. Ah ha, itu satu lagi. Selalu baca soalan. Ah ha, what they want. Dia kata kenapa why they must follow and complete. Kan? Lepas tu kau jangan cakap apa kepentingan vaksin, apa vaksin itu apa, tak payah. Kan? Itu wasting your place. Wasting your space in the answer sheet itu baca soalan itu yang teacher selalu bagi tahu kalau you you know you pernah dengar ceramah teacher ke atau before this tengok video teacher always tell that please follow the stimulus apa dia nak baca soalan tu tu yang paling penting because that is what will determine the destiny of your answers alright so that is what will determine the destiny of your answers alright okay so we go to the next question okay am i still uh, on air just check Okay, I'm still there. Good to go. <laughs> Takut jugalah kan sometimes. Eh? Alright, okay. So, mempunyai global, mengikut global tuberculosis. Actually, I don't like to use this, uh, this country names. Alright, I don't like to use these country names. But then, yeah, I still need to because the answer itu something connected with that. Alright, uh, so the apabila kamu tengok soalan ni, the answer jawapan dia tu it is connected to that yeah all right according to global tuberculosis report by who india indonesia and china has the largest has or have huh has code. and huh? all right all right has the largest number of tuberculosis cases in the world all right pada pendapat anda mengapakah negara-negara -negara ini mempunyai risiko yang tinggi Ha, teachers, you also in case you you can take this question, nak modify dia ha, Atau nak memperbaiki jawapannya atau rasa jawapan saya tidak tepat uh, Silakan, alright, please, please, feel free Alright, uh, because sometimes soalan ini, because saya pun uh, jawapan ini na, Kita buat sendiri ini, macam, kan uh, So, maybe it's not that sesuai ke, tak tepat ke, kan But then basically this is the rough idea, this is what I wanted, yeah tetapi if you want to, you know enhance it, innovate dia silakan. Eh? Okay. Pada pendapat anda, mengapakah penduduk negara ini mempunyai risiko yang tinggi? Alright. So I don't like to use the word India, Indonesia, and China. <laughs> Macam Malay Indian and Chinese pula kan? No. Why is because jawapan dia ni berkaitan dengan negara-negara ini. The the situation in the country. So I terpaksa guna. Okey kalau salah faham maafkanlah ya. Eh. Alright okey. Uh, so disebabkan kenapa dia ni why they have a hire. Okey I don't know maybe some of you have helpers in the house you know from Indonesia or India kan. So you all kalau you uh, you, you ask your mummy and daddy and say apabila mereka nak masuk ke sini mereka wajib menjalani ujian TB tau. Ah uh, they must undergo ujian TB ni. TB ni tuberculosis lah. Alright, why is because di negara-negara mereka ni semua mereka tak ada vaksinasi, tengok ni. Kenapa pada pendapat anda? That's why apabila sudah ada pendapat ini, ini sudah question aras tinggi tau. Right? Ha apa? Question apa ni aras tinggi dah. Kenapa dia ni uh, uh, mereka senang dapat ni? Kerana memang mereka tidak mempunyai immunization against it. Why? Because dia mempunyai populasi yang terlalu tinggi government dia you know they all are developing countries and so on the government doesn't have much money or what i'm not sure tetapi populasi dia terlalu tinggi tak larat nak nak vaksinkan semua orang tu right uh, so that is the issue lah kan okay? not all but some of them all right uh, so populasi yang terlalu tinggi one thing i know <clears throat> one thing i know india and indonesia don't have china i'm not very sure i need to check that out all right but india and indonesia ini memang they don't have vaccination against tb Alright, if you want to vaccinate yourself, you have to go to private and do it yourself Alright, okay next is dia tidak mempunyai penjarakan sosial Dia ini more to awareness lah Alright, uh, kat sini pun itu masalah kita juga kan Because kita punya awareness ni rendah sangat That's why kita punya covid ni kita susah nak bendung So TB ni pun dia punya cara penyebaran dia lebih kurang macam covid juga all right by touch by titisan and so on all right so you are to another person's uh, face uh, then they will get it lah all right uh, okay so dia tidak mempunyai penjerakan sosial yang betul tidak mempunyai hygiene ah. then maybe i should have put dia tidak mempunyai hygiene. what is enemy melia ah? sistem pembersihan ah? they don't have proper hygiene sorry lah suddenly if i want the proper hygiene Uh, proper hygiene. Ah, ha, mereka tidak. You know, if you if you see some, especially in Indonesia, maybe their san their their sanitation system is not that good. Can so tidak mempunyai proper hygiene and so on. So that is one thing. I lupa letak pula baru terfikir. Eh? Ah, uh, so kepadatan penduduk yang tinggi menyebabkan dia tidak mempunyai penjarakan sosial. All right. So in, I've never been to China, honestly. I don't know for some reason I've been planning it for so long, it doesn't happen. All right. For India and Indonesia, where I have been, you know the population size is very big, especially like Jakarta. Right, and so on. The population size. So if you go to the uh if you Chennai, India, Bombay, and so on, you can see you know they're, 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 they're ni sumo, doka, doka, Rapa Rapa, you colour man, you think like, like like from the top there, they their head all look like lala, you know. <laughs> kan so bad on me of telling this lah but then I'm trying to tell the kepadatan dia tu terlalu banyak so apabila dia tidak mempunyai uh, social distancing yang, uh, yang yang proper distancing ini so penyakit ini cepat tersebar alright kepadatan penduduk yang tinggi menyebabkan they don't have proper uh, sanitation system sanitary system Uh, so, itu semua dia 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 lacking lah in their in their country. So that is the reason, alright. So if you if teachers please if you want to modify this question please let go on. If you want to uh, enhance uh, the the marking scheme, it's up to you. No worries, alright. Okay, now we go to soalan next. Okay, ini adalah satu soalan daripada past year question. Alright, ini adalah satu question daripada past year. Actually, my uh, apa intention teacher ambil soalan ini? Alright, why did I uh, take this uh, question ini? Tengok aku sneak ni dengan benda ni pula adui. Bila kerja larut malam ini le berlaku. Alright, why did I take this question is because actually saya hendak lebih kepada teknik menjawab. Okay, don't, don't, uh, uh, I'm not focusing because sebelum ini teacher dah cakap tentang passive, active semua teacher dah cakap. Tapi teacher hendak, dekat sini saya hendak teknik ni. Ah, uh, teknik ini yang paling penting yang you nak, saya nak ajar kamu sekarang. Alright. So look at the question. Dia memberi dua kaedah which is method one which is breastfeeding. Alright. Pemberian susu ibu. Pemberian susu ibu. Penyus penyusuan ibu. Adakah ada kata boleh penyusuan. <laughs> tak apalah, you adjust yourself lah eh. Uh, faham, maksud faham kan? Okay, then kita ada suntikan vaksin. Uh, Teacher kena bagi because dalam SPM question tu dia tak bagi tapi rasa macam yelah kau suntik apa ni kan? Ha, kita tak tahu. So teacher pun letak le vaccination kan? Ha. Alright, okay. So the thing that I want to talk to you is about banding Ha, okay, ini adalah soalan essay. Okay, soalan essay aku lupa letak markah. 10 markah. Ada kata Alright, 10 markah. Alright, so apabila dia kata bandingkan apa yang you perlu ada dalam jawapan anda. Alright you mesti bagi persamaan dengan perbezaan Ah itu yang you kena bagi Alright. Selalunya apabila kita nampak student, kita kata compare ni dia terus bagi perbezaan saja tanpa memberi persamaan. Apabila dia buat macam itu, you tahu tak? Dia akan dia tidak akan mendapat markah penuh tau. Dia punya markah ini akan start daripada maksimum 8. Itu pun kalau semua dia punya per, uh, perbezaan dia adalah betul. Kan? Ha, so dia punya markah maksimum dia akan start daripada 8 markah. Alright. So remember apabila dia kata, kalau dia kata banding dan beza. So it's senang lah kan. Banding dan beza senang. Why is because dia tahu you kena compare, you kena bagi persamaan, you kena bagi uh, perbezaan. Kalau dia kata perbezaan saja, okay you bagi perbezaan saja. Kalau dia kata banding, Okay, banding bermaksud you kena bagi persamaan dan perbezaan. That year ni ramai pelajar tak dapat markah kerana banding itu dia bagi perbezaan saja tanpa memberi persamaan. Alright, so you have to remember apabila ada perkataan bandingan ini you kena memberi persamaan dan perbezaan. Alright. Ah so niat teacher untuk mengambil soalan ini ialah untuk me -me emphasize on the technique, ya. Yeah. Okey, apa persamaan dia? Okey, yang ini ialah ke yang ini adalah You kena taulah yang ini, yang ini apa? Yang ini ialah passive. Ah tapi yang ini ialah semula jadi. Alright, yang ini ialah aktif. Ah tetapi buatan. Alright, okay. So persamaan ini both of it Kenapa kita susah payah buat benda ini? Lah kita hendak melindungi badan daripada penyakit. Right? Ah so dia juga melibatkan interaksi antibody dengan antigen. Apa ni tercambik dari textbook. Right? Ah ibu dia pun apabila menerusi susu ibu dia akan memberi antibody. Right. Ah yang ini apabila dia disuntik dengan ni pun vaksin ini akan patogen yang dilemahkan antigen yang dilemahkan ini akan uh, menyebabkan budak ini hasilkan antibody. So bermaksud anti macam mana pun untuk melawan penyakit ini kita masih ada interaksi antibody dengan antigen. So di sini kita bagi dua markah eh. Okey. So apabila you nak buat perbezaan. Kan? Uh, ramai yang suka buat dalam bentuk uh, table form. No problem. You nak buat dalam bentuk table form, be my guest. No worries. Alright, you can do that. Alright. Okay, so memberi keimunan aktif. Ah, ha. So penyesuaian. Tapi itulah, please apabila kamu buat apa, kenapa teacher memang bagi dalam bentuk jadual ialah please you kena buat ayat lengkap. Ah, ha. Kena bagi ayat lengkap. Jangan malas. Hey, boys, especially my boys. I'm telling this to my boys, you know. right? Hey, boys, please. Itu sebabnya teacher tak gemar kamu buat dalam uh, dalam bentuk jadual. Bukan teacher nak torture you. Right? Kalau you punya ayat lengkap, okay. Tapi selalunya, dia akan kata apa tau? Uh, pasif semula jadi, aktif semula. Aktif sem uh, aktif semula jadi. Aktif buatan lah. Buatan. Uh, aktif buatan. Eh ah ha, so dia akan dia akan letak macam ni. Kan? So jangan letak uh, aktif buatan pasif semula jadi. Tak boleh. Alright, you cannot you cannot give like that. Letak ayat dia mesti lengkap. Ha, ayat dia tu mesti lengkap. Alright? Ha, tujuan tu dia dia letak perlindungan pencegahan. Itu yang tak suka ni, jangan just perlindungan pencegahan. Ha, tak boleh, letak ayat lengkap ha, Tujuan penyusuan Penyusuan adalah untuk perlindungan Tujuan vaksinasi adalah Untuk pencegahan penyakit Kalau kamu buat dalam bentuk ayat, how it should be Tujuan penyusuan adalah untuk Perlindungan, manakala Tujuan vaksinasi adalah untuk pencegahan penyakit Please lah, jangan malas lah Kan Itu yang teacher tak gemar Kamu buat essay dalam bentuk point form ke Dalam bentuk jadual ke dia tak salah, tapi teacher tak suka. Kenapa? Because kalau saya bagi kamu buat dalam bentuk ayat, you akan letak dia terlalu singkat. Very very singkat. This is what I don't like. Alright? Okay. Eh, apa saya ni separuh saya bagi BM, separuh saya bagi ada tak bagi tak bagi, in, bagi English pula. Ayya. Okay, tak apa. Never mind. Nanti nanti ada nanti when I put in the drive itu, uh, in the description box itu I will lengkapkan lah eh. Alright, okay. So dia memberi perlindungan secara sementara. Kan? Dia memberi perlindungan sementara. Yang ini pula uh, tidak memberi serta-merta. Alright, this one memberi secara serta-merta. Ini tidak memberi perlindungan secara serta-merta. So you have to give that. So yang ini memberi penyesuaian penyusuan ibu memberi keimunan yang kekal tetapi bersifat sementara dan tidak kekal lama. Alright. So yang ini diperolehi daripada ibu that means you out import from the outside. Yang ini dia dihasilkan sendiri oleh sel limfosit bayi. That means apabila you cucuk vaksin tu kau bagi patogen tu sebab itu budak tu demam. Sebab itu kita ambil vaccination COVID vaccination ni kita demam kan uh, i don't know Pfizer i did not get that much but uh, my my mom extra zenaka semua dapat demam okey kenapa dia demam because the body is like reacting towards it untuk untuk uh, nak fight the disease itu so apabila the body itu uh, you punya lymphocyte tu sedang dihasilkan dia automatically akan demam because demam is a symptom alright uh, itu adalah barisan pertahanan kedua remember pergi baca balik barisan pertahanan kedua Right, uh, so it's normal. Yeah? That's why kalau mami-mami kan, uh, memang apabila dia bagi vaksin pada anak tu, dia akan siap bagi paracetamol warna pink tu. Dia terus uh, bagi kasih balik. Uh, itu door gift. Kan dia bagi. Because memang dia akan demam. Ya. Yeah? Uh, itu tapi tak apa, demam dia okey, tak ada masalah. Itu semua, kalau dia demam bagus, bermaksud your antibody is working. Alright? so yang ini tidak melibatkan suntikan, yang ini melibatkan suntikan. Alright. So ini adalah perbezaan. So setiap perbezaan yang betul, you akan dapat dua-dua markah. Tapi inilah teknik dia. Tolong teacher nak kamu ha, make sure the teknik dia tu kena ikut. Because kebanyakan pelajar mak, dia punya uh, apa tu? Dia punya knowledge is really good, you know, their points are really good, but apabila you don't present it in a proper way, then you don't get marks okay when you don't present it in the proper way you don't get marks okay so that is the thing okay itu yang you kena tahu so apabila soalan bandingkan ini that year memang dia bandingkan pelajar pun confused nak bagi persamaan ke nak bagi perbezaan ke atau perbezaan saja ke atau kedua-duanya sekali ke kalau dia bagi bandingkan bermaksud you kena per Beza and Alright? Okay, I need I really need to apologize. I don't know why, you know. A lot of mistakes in the question paper. Because yesterday only I did it. Very late night. There are a lot of, but then I will repair this before I put it and in the drive. Yeah. All right. Okay, guys. Okay, I'll stop sharing this. I don't know. Huh. Okay. All right. Okay. So that is all for today. All right. Okay. So those who Uh, haven't subscribed to my channel those who are not yet my subscribers so please subscribe please put on good comments so apabila you bagi komen yang baik pada teacher kan aduh rantai teacher pun jadi semacam dah kan saja tak pergi mana-mana kan pakailah apa-apa yang ada tu kat rumah mengada-ngada betul lah. saja <laughs> kan no wedding no function kan so we at home only lah alright okay so so good to see you i hope you all learned a lot Alright, uh, so nanti benda ni semua after teacher repair Jadi cantik-cantik Ada beberapa kesalahan kan So I will put it in the Kita punya uh, description box lah So teachers please feel free to use it For your students or uh, Feel free to you know modify these questions Feel free, no worries Alright, okay guys bye I'll see you in the next slot Alright, because I'm actually starting uh, Planning to start uh, form 5 Because a lot of request for form 5 punya teknik menjawab chapter. Alright. So, I will start doing it. Alright. Uh, saya akan start doing it soon lah. Yeah. Okay. Maybe that's why form 4 ni saya akan ambil. I'll take it a bit slower a bit. Alright. Because kita sudah end already right. I think I need to tackle form 5. Alright. Okay. Bye guys. See you. Love you.